Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Wan Saiful perlu kemuka bukti risalah kempen diterbitkan oleh BN. Habislah Wan Saiful kata netizen dalam ruangan komen berkaitan isu ini. Rupa-rupanya ini yang berlaku. Ahli Parlimen Tasik Gelugur, Datuk Wan Saiful Wan Jan digesa untuk mengemukakan bukti bahawa risalah yang menjadi rujukan Ahli Parlimen Kepala Batas Siti Mastura Muhammad untuk mengaitkan hubungan persaudaraan pemimpin DAP dengan komunis adalah bahan yang diterbitkan BN sendiri. Veteran DAP Lim Kit Siang berkata, Wan Saiful perlu bertanggungjawab terhadap penerbitan tersebut termasuk mendedahkan bila ia diterbitkan. Gesaan itu hadir selepas pendedahan Lim Guan Eng bahawa Timbalan pengerusi BN Datu Seri Muhammad Hassan tidak tahu menahu mengenai risalah yang didakwa diterbitkan oleh BN dengan tajuk Bahan Kempen Komunikasi Barisan Nasional. Selepas pendedahan oleh pengerusi kebangsaan DAP Lim Guan Eng di Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang semalam, tanggungjawab kini jatuh kepada Wan Saiful untuk membuktikan bahawa risalah ini adalah penerbitan BN dan menunjukkan Siapa yang bertanggungjawab terhadap penerbitannya serta bila risalah ini diterbitkan katanya dalam satu kenyataan hari ini. Dokumen tersebut didakwa telah digunakan Barisan Nasional dalam kempen pilihan raya umum ke-15. Sebelum ini Wan Saiful yang juga bekas ketua penerangan Bersatu itu telah mencabar Guan Eng untuk memfailkan saman terhadap Barisan Nasional. Kerana menerbitkan risalah fitnah yang menjadi rujukan Siti Mastura Siti Mastura mendakwa Guan Eng dan Lim Kit Siang Mempunyai pertalian darah dengan pemimpin Parti Komunis Malaya, Chin Peng Dan juga Perdana Menteri Pertama Singapura, Lee Kuan Yew Yang disebut Mastura sebagai Lim Kuan Yew Keats yang berkata, negara sedang menuju kemerosotan disebabkan ahli politik negara yang terus dikenali dengan jelokan Profesor Kangkung, Ka ahli Parlimen Buta Media dan pemegang ijazah Dr. Falsafa yang gagal untuk mengenal pasti penipuan, fitnah, berita palsu dan ucapan kebencian. Perkara ini membuatkan saya tertanya-tanya, mengapakah pihak pembangkang hari ini sama ada dari Bersatu atau PAS? menarik tokoh-tokoh yang terburuk dan bukannya menunjulkan tokoh-tokoh yang terbaik katanya lagi Guan Eng telah memulakan tindakan undang-undang terhadap Siti Mastura kerana mendakwa pemimpin DAP itu mempunyai kaitan dengan Chin Peng selepas ketua wanita uh, ketua wanita muda PAS itu enggan mengemukakan bukti atas tuduhannya itu ahli parlimen sepute, Teresa Kok turut mengambil langkah yang sama iaitu menyaman Siti Mastura kerana memfitnah. Berbagai laporan polis juga dibuat terhadap Siti Mastura yang dipanggil untuk disoal siasat dan peguamnya berkata, kemudiannya berkata mereka telah menyerahkan bahan rujukan Berhubung dakwaannya itu Saudara-saudara sekalian Ini satu uh, pendedahan dan satu berita yang pastinya Boleh menyebabkan Wan Saiful Wan Jan tak dapat tidur lena malam ini Sejauh mana uh, risalah kempen yang dikatakan itu ada pada mereka Sekian dulu Malaysia kita punya Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku Bye-bye Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Satu lagi rahsia besar PAS telah dibongkarkan hari ini. Dipetik daripada harapan Delhi, selamatkan syariah PAS hipokrit buat ulang tayang pembohongan. Himpunan selamatkan syariah anjuran PAS kelmarin diibaratkan sebagai ulang tayang pembohongan parti itu ketika berhimpun di Padang Merbuk enam tahun lalu. ...untuk menuntut RUU 355. Ahli jawatan kuasa pimpinan amanah nasional Faiz Fazil mengkritik PAS... ...sebagai hipokrit kerana himpunan tersebut diadakan semata-mata... ...untuk menipu pemikiran orang Melayu Islam. Hakikatnya, kata beliau, isu seorang peguam bersama anaknya... ...yang mencabar enakmen kanun jenayah syariah 1 Kelantan 2019 sama sekali tidak melemahkan kuasa mahkamah syariah maupun melawan hukum Tuhan. Jadi apa yang dibuat oleh PAS dan Perikatan Nasional yang berhimpun adalah satu ulang tayang pembohongan yang dibuat PAS sebelum ini berkaitan dengan RUU 355. Kerana ketika mereka berkuasa, mereka tidak meminda RUU 355 dan tidak membuat apa-apa konsultansi atau MOU dengan Pakatan Harapan untuk meminda Perlembagaan Persekutuan bagi membuka pintu kepada pelaksanaan enakmen hudud, kata beliau. Sama seperti kes Nick Elin, cabaran perlembagaan ini dimulakan ketika PN menjadi sebahagian dari kerajaan iaitu pada 13 Oktober 2022 tapi perikatan nasional tidak membantah katanya ketika dihubungi harapan delhi hari ini tambah faiz apabila pas menyalakan kerajaan hari ini ia seolah-olah menunjukkan sikap sebenar mereka yang sekiranya parti itu berkuasa mereka akan mencampuri urusan kehakiman ini paling penting yang perlu kita ketahui pada semalam, Mahkamah Persekutuan menegaskan isu dalam petisyen bagi mencabar enakmen kanun jenayah syariah 1 Kelantan 2019 bukan bertujuan memburukkan agama Islam maupun melemahkan kedudukan mahkamah syariah seperti yang diputar belitkan pihak-pihak tertentu. Ketua Hakim Negara Tunak Tengku Maimun Tuan Mat sebaliknya berkata, Petisyen Nick Elin Zurina, Nick Abdul Rashid dan anaknya Tengku Yasmin Natasha Tengku Abdul Rahman hanya semata-mata berkaitan isu kompetensi kerajaan negeri Kelantan dalam menggubal undang-undang syariah. Sebelum ini, seorang pemimpin PAS berkata pihaknya membantah petisyen difailkan Nick Elin selepas tidak menjadi kerajaan kerana ia kini sudah jelas dan telah dibicarakan di Mahkamah Persekutuan. Timbalan Presiden Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, mereka sebelum ini tidak mengetahui tentang isu tersebut. Namun seperti yang dinyatakan oleh uh, Anwar Ibrahim, kenapa anda boleh kata tidak tahu sedangkan perkara ini adalah perkara yang amat besar? apa yang dibuat oleh menteri-menteri ketika kerajaan dalam perikatan nasional berkuasa kata Anwar Ibrahim kata tuan ibrahim tuan man kami sebelum ini tidak tahu pun isu dia sebenarnya semua pihak tidak tahu pun kata beliau apa yang jelas sekarang sedang dibicarakan buat waktu ini tambahnya lagi semuanya kelihatan tidak logik menurut Anwar Ibrahim Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.